أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT kerana hari ini kita berada dalam pada hari 30 yang ke-30 Ramadan bagi tahun Hijrah 1442 Hijriah. Uh, kita insya-Allah akan menamatkan Ramadan pada tahun ini dalam sedikit masa lagi. Alhamdulillah, kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah SWT kerana telah diizinkan oleh Allah SWT untuk kita bersama-sama dengan Ramadan pada kali ini. Walaupun ramai yang bercita-cita untuk bersama-sama Ramadan, tapi Allah SWT telah memilihkan kita di antara manusia, insan-insan yang berkesempatan untuk Ramadan pada tahun ini. InsyaAllah kita doakan kita semua sama-sama dapat bersama-sama lagi dalam Ramadan-Ramadan yang akan datang, insyaAllah. Kita berada dalam siri Ramadan on the Globe yang pada hari ini adalah siri yang terakhir. Alhamdulillah, saya mengucapkan syukur kepada Allah SWT kerana dengan izin Allah SWT telah dapat mengendalikan program yang saya rancang ini pada tahun ini, dan kita telah mendapat kerjasama daripada tetamu-tetamu, kawan-kawan dari luar negara yang telah bersama-sama berkongsi dengan kita pengalaman-pengalaman mereka dalam menghadapi Ramadan. Kita mendapat berbagai cerita, berbagai-bagai versi pengamatan, pengalaman yang telah mereka lalui. Kita dapat basically ada di antara mereka yang berada di luar negara yang mana negara mereka tidak, majoritinya bukan Islam. Mereka menghadapi keadaan-keadaan yang berbeza dengan mereka yang berada di dalam semacam negara kita Malaysia, di mana majoritinya orang Islam. Kita tidak menghadapi masalah untuk beribadah, tidak ada kekangan untuk beribadah. Kita boleh agak bebas melakukan apa saja ibadah, dan kita mempunyai fasiliti yang cukup untuk kita menunaikan ibadah dengan cara yang paling baik, yang mana kalau kita tidak buat itu, mana itu masalah kita, bukannya ada kekangan-kekangan daripada pihak luar atau pihak-pihak berkuasa. Tapi kita lihat sendiri, kita merasakan sendiri, ada kawan-kawan kita yang berada di luar negara, mereka mendapat kekangan-kekangan daripada alam kawasan sekitar mereka, fasiliti yang tidak mencukupi ataupun sukar untuk menghadapinya, dan juga ada halangan-halangan daripada pemerintah di negara mereka. Jadi Alhamdulillah, pada saya satu perkongsian yang cukup baik, walaupun pada akhirnya saya tidak dapat mendapat memenuhi sepenuhnya bulan Ramadan ini dengan siri-siri yang cukup selama 30 hari. Tapi Alhamdulillah, bagi saya ini cubaan yang pertama, dan saya rasa kita mendapat lebih kurang 20 tetamu, itu dah cukup baik. Saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada rakan-rakan saya yang telah memberi bantuan untuk mendapatkan tetamu-tetamu di luar negara, selain pada tetamu-tetamu yang merupakan kawan-kawan dan juga teman-teman rakan-rakan yang saya kenal dengan sendiri dengan mereka, ataupun saya telah berjumpa dengan mereka sendiri secara fizikal sebelum ini. Tapi Alhamdulillah, mereka ini memberikan respon yang cukup baik.
bekerjasama dan memberikan input-input yang baik kepada kita untuk mereka berkongsi bagaimana mereka menghadapi Ramadan di negara mereka. Di antara mereka yang tetamu yang saya sempat kita kongsikan ialah tetamu Dr. Ziad dari Gaza, yang mana kita tahu keadaan sekarang ini Gaza sedang diserang oleh pihak Yahudi, dan ini mereka berada dalam keadaan yang cukup gentir, dan kita sebagai seorang Islam yang prihatin tentang keadaan saudara-saudara kita di merata dunia sudah pasti merasakan beban, merasakan duka cita terhadap apa yang berlaku di sana, dan kita cuba memberi apa jua pertolongan yang kita boleh mampu. Mungkin kita tidak dapat pergi ke sana, tapi kita boleh mempunyai ruang untuk berkongsi sedikit apa yang mereka rasa dengan memberi bantuan-bantuan berupa kewangan yang telah diusahakan oleh berbagai-bagai NGO di Malaysia ini. Kita ambillah peluang itu untuk kita terus membantu mereka dalam apa jua yang kita mampu. Saya mengucapkan berbanyak terima kasih kepada tim yang memberikan backup segi teknikal kepada saya. Secara spesifiknya saudara Syafiq yang telah membantu saya sepanjang siri-siri yang telah saya lakukan pada setiap petang Ramadan ini. Yang dia telah membantu banyak dari segi menyediakan technical backup dan juga berkongsi mengkongsikan gambar-gambar yang telah dihantar oleh tetamu-tetamu saya. Semoga ganjaran yang diberikan oleh Allah SWT dapat kita nikmati daripada apa yang usaha-usaha yang kita jalankan ini, insya-Allah. Harapan saya dengan adanya program yang julung-julung kali saya lakukan ini, saya adakan ini, dapat sedikit sebanyak membuka mata kita tentang apa yang dihadapi oleh sahabat-sahabat kita, kawan-kawan kita di luar negara. Walaupun kita nampak Ramadan itu sebagai satu ibadah, tapi mungkin untuk melaksanakan ibadah yang secara tahunan ini nampak mungkin kita di sini adalah mudah, tapi tidak semestinya semudah apa yang kita jangkakan di seluruh dunia. Masa ini kita berada dalam keadaan pandemik COVID ini, yang mana beberapa halangan dan kekangan yang telah terpaksa dilaksanakan untuk membantu mengurangkan jangkitan dan sebagainya, telah menyebabkan aktiviti-aktiviti Ramadan, aktiviti iktikaf, aktiviti yang berupa secara jema'i mungkin tidak dapat dijalankan pada tahun ini dan juga sebagaimana yang kita tahun lepas, oleh kerana kekangan daripada SOP yang telah dilaksanakan untuk membantu mengurangkan jangkitan COVID ini. Jadi kita harap insya-Allah kita sama-sama doakan semoga pandemik COVID ini dapat segera diatasi, dapat segera sedia pergi dan meninggalkan kita, dan kita insya-Allah dapat melakukan ibadah-ibadah kita dan juga kerja-kerja harian kita dengan lebih baik seperti sedia kala, insya-Allah. Jadi Ramadan akan berakhir kita di Malaysia ini dalam masa sejam lebih lagi, dan kita akan menyambut Syawal. Jadi sudah semestinya kita apabila kita menyambut Syawal ni, kita melakukan beberapa sunnah yang patut kita lakukan, dan bukannya kita saja bergembira setelah tamat Ramadan. Kalau sahabat-sahabat Rasulullah SAW dahulu mereka sedih kerana Ramadan akan pergi, tapi bagaimana kita? Bukanlah bermakna kita tidak boleh bergembira menyambut hari Aidil Fitri ini, tapi kita berpada-padalah dalam melaksanakan
merayakan Aidilfitri ini, kita hiasi Aidilfitri kita dengan amalan-amalan sunnah yang digalakkan oleh Rasulullah SAW dengan memulakan takbir selepas saja maghrib bermula. Jadi saya mungkin berbanyak terima kasih kepada semua penonton-penonton yang telah setia bersama mengikuti program ini daripada siaran-siaran ini, dan insya-Allah siaran-siaran ini boleh didapati secara di Facebook saya, dan insya-Allah saya telah pun upload di YouTube channel saya dan boleh dapat dikongsikan oleh semua insya-Allah. Jadi selamat kita menghabis Ramadan, dan kita doakan semoga insya-Allah Ramadan kita diterima oleh Allah SWT sebagai the best Ramadan dalam hidup kita setakat ini, dan insya-Allah kita juga berharap kita dapat bertemu dengan Ramadan yang akan datang insya-Allah. Okay, for those don't understand the Malay language, today is our last day of Ramadan, at least for Malaysia and maybe for other parts of the world as well. We are on the program of Ramadan on the Globe, the series that I have planned and executed. Alhamdulillah, by the grace of Allah SWT, the program has been running well, and we come to the close to the end of the program today. I'd like to thank all my friends, all my guests that has been cooperative enough to be my guests on the series from all over the world. Without your cooperation, maybe this program cannot be successful. I wish to thank all my technical backup who has supported me throughout the program. To those viewers who has stayed all along, I'm very thankful to you all, and please share this series to all your friends. Inshallah, the series has been uploaded to YouTube, my YouTube channel, and the link maybe I will give on my Facebook later, inshallah. We hope we have learned some lesson from this series that I have planned and have done throughout this Ramadan. At least we can share, we can see how those our friends that have how they experience their Ramadan in the countries, be it in the Muslim majority or non-Muslim majority countries. We have seen differently where in those countries where the majority are non-Muslim, they have they have some difficulties in getting the right place for worship, for ibadah. They have some obstacle in executing their Ramadan. Maybe Alhamdulillah, but by the will of Allah, insyaAllah, they have done their best to execute their Ramadan. Our special thanks to our brother from Gaza, Dr. Ziad, who has been on the series few days ago with us. We share the same sadness as what happened in Gaza now. They have been attacked by the Israelis, and the condition are not always good for them. We pray, inshallah, Allah will help them, ease them with whatever they have, and we on our part maybe can play a role to share some of the burdens that they're facing by helping them, be it in monetary terms or otherwise.
we hope we take this opportunity to help them as much as possible. As Ramadan come to close, we hope that our prayers, our ibadah for Ramadan this year has been accepted by Allah Subhanahu wa Taala, and we pray our best, inshallah, to see the next Ramadan. I think with that, I conclude the program today as the last day, and we hope to see you again in some other programs in the future. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.